A. Apricot. B. Boy. C. Carrot. D. Doll. E. Egg. F. Fridge. G. Girl. Hat. H. I. Ice. J. Jellyfish. K. Key. L. Lamp. N. Map. N. Nut. O. Oak. P. Present. Q. Queen. R. Rainbow. S. Star. T. Turtle. U. Umbrella. V. Vase. W. Whale. X. Xylophone. Y. Yellow. Z. Zoo.